seseri berkaitan susulan kes di rumah Datuk Min semalam. Beliau ada cakap, beliau percaya ini berkaitan dengan kenyataan beliau sebelum ni. Jadi adakah Datuk Seri rasa ahli politis lepas ni perlu lebih berhati-hati dalam beri kenyataan? Dia semua orang lah, not only me, bukan saja ahli politik. Semua orang, apabila kita nak mengeluarkan kenyataan, bermakna kita kena terlebih dahulu berhati-hati supaya apa-apa juga kenyataan tidak menyinggung orang lain. It's not about 3R sahaja. Apa pulalah. Ya. Sesiapa juga untuk menjaga keharmonian kehidupan kita, sama ada secara kenyataan bertulis ataupun menggunakan media sosial ataupun bercakap. Jadi kita kena sentiasa berhati-hati. That's why kita nak bercakap ni biasanya terlebih dahulu kita kena semak dulu lah, sama ada apa yang kita nak cakapkan itu akan mengguris perasaan orang lain. Kadang-kadang kepada kita, kita rasa gembira, kita rasa bergurau, tapi orang lain tak dapat menerima gurauan itu. So itu di antara ramuan komunikasi yang baik di antara manusia. Datuk Sri, mungkin isu-isu sensitif kita tiga ni, kalau orang politik perlu dibincang di dalaman lebih baik. Iyalah, dia maksud saya tadi ialah dia jangan menyentuh perasaan orang lain. Ya. Kadang-kadang apa yang kita cakap itu pada kita rasa okey, tapi ada orang lain yang rasa tak okey.